Mak jalan dulu. Kejap lagi Sofia datang, ya. Nak jumpa Pak Imam sekejap. Kenapa datang sini? Kenapa ikut saya sampai ke masjid? Banyak lagi masjid lain. Ya, Wak. Awak tak bagi saya peluang langsung, Wak. Saya telefon awak tak angkat, saya SMS awak tak balas. Saya tak ada pilihan lain, Wak. Tolong jangan ganggu hidup saya dan tolong jangan ganggu keluarga saya. Kalau mak saya nampak macam mana, apa akan jadi? Saya minta maaf. Okey, saya minta maaf. Awak, saya datang ni kelas, Wak. Saya datang ni kelas nak mohon maafan daripada awak itu je, Wak. Saya minta awak tolong jangan ganggu hidup saya. Sofia, tolonglah. Dekat rumah Allah yang tempat yang suci ni ada wuduk semua. Kenapa hati tak boleh bersih? Tak payah. Tengoklah siapa datang tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, buat apa ke sini? Pergi baliklah. Awak, saya datang sini nak minta maaf dengan awak, dengan mak awak. Tak boleh. Saya tak bagi awak jumpa dengan mak saya. Kalau dia nampak awak lagi teruk keadaannya tau. Pergi buat balik. Awak, sama bila orang macam ni, awak? Bagilah saya peluang. Sekali menjadilah. Mak saya takkan maafkan awak. Dia bencikan pada awak. Bulan puasa ni, Kak. Sudah-sudahlah tu. Alif tu pun dah terima dah hukuman dia. 15 tahun dah pun. Dia pun macam kita juga. Tak pernahnya seronok bila setiap kali hari raya. Benda dah lama lah, Kak. Kenapa yang susah sangat nak faham ni? Kau ni kenapa? Pasal dia bagi kerja kat engkau ke? Bayar gaji yang lumayan. Pasal tu ke apa? Bukan. Sebab anak rasa dah tak guna dah kita nak dendam. Sampai bila? Kau ni pentingkan diri sendiri, ha? Semua orang pentingkan diri sendiri. Akak pun sama, kan? Tu, mak dengan cara mak. Dah bertahun-tahun dah tapi tak berubah-ubah juga. Akak tolak cinta lelaki semata-mata sebab Alif, kan? Kau takkan faham perasaan aku. Siapa kata Ana tak faham, Akak? Ana rasa apa yang Akak rasa. Tapi masalahnya sekarang ni, Ana dah tak larat nak rasa benda yang sama. Sebab tu Ana nak ubah. Ana nak satukan keluarga kita dengan Alif. Kak Ros. Apa tu? Eh, macam kenal lelaki tu. Siapa? Macam Cik Razi. Oh, betul lah Cik Razi. Kawan pada Alif. Dia yang rekomendkan Ana suruh pergi temu-temu kat pejabat Alif itu. Karos jumpa siapa? Ha? Kawan? Kawan! Ini adik sepupu Karos. Jangan nak tipu saya. Apa dalam sampel tu? Tak ada apa. Mana ada apa-apa. Betul. Karos, saya boleh report polis. Sebab Karos jumpa orang yang mencurigakan saya. Di belakang saya pula tu. Manalah saya tahu. Mungkin Karos ada niat untuk musnahkan keluarga saya. Betul, tak ada apa-apa. Dia sepupu Kak Ros. Okey, tak apa. Kak Ros jawablah dengan polis. Biar saya telefon sekarang. Okey. Kak Ros minta maaf ya. Sebenarnya, Ahli Pidau yang hantar Kak Ros kat sini. Dia yang bayar gaji Kak Ros. Sebab itu, bayar murah pun, Kak Ros tak kisah. Agak-agaknya, Kak, itu salah satu cara Ahli nak bantu kita tak? Sebab nak tebus kesalahan.
Kak Ros pergi ambil barang-barang Kak Ros keluar sekarang. Dan jangan datang sini balik. Tak apalah, awak jangan risau. Semuanya akan okey. Dah, awak. Saya tak boleh berhenti kat sini. Saya nak cuba lagi. Saya tak boleh. Apa lagi ni? Kak Pia, tolonglah jangan halau Alif lagi. Cuba bagi dia peluang, boleh tak? Awak, saya sanggup terima awak. Apa saja balasan daripada keluarga awak, saya sanggup terima awak. Tapi tolonglah maafkan saya. Saya ikhlas, awak. Nak, mak. Mak, jom. Awak cari. Sofia. Sofia, saya minta maaf sangat-sangat. Okey. Mak awak macam mana? Itu bukan urusan awak lah. Itu urusan kami. Pergi balik. Kak Pia, tolonglah Kak Pia. Cuba bawa bertenang. Ha? Alif datang dengan niat baik. Kau pun sama je kan? Lagi-lagi nak bawa dia datang ke sini. Kak Pia. Kak Pia tak ada hak tau nak halang datang sini. Kau ni kenapa? Apa yang ditaburkan kau selama 15 tahun? Yang kau buta sangat nak menilai ni? Ana kena pertahankan dia sebab Ana... Ana cintakan dia. Kejap. Sofia, kejap. Awak, hei. Baliklah. Awak tengok parut ni, awak. Ni. Tiap kali saya tengok parut ni, saya rasa menyesal sangat-sangat. Saya rasa bersalah sangat-sangat. Saya harap sangat kemalangan dulu tu tak jadi dan ayah awak masih ada kat sini. Tapi saya boleh buat apa? Awak? Itu salah awak. Kak Pia. Kak Pia, janganlah macam ni. Kak Pia, janganlah halau dia. Saya tak nak tengok muka awak lagi. Pergi balik. Awak. Kau ni pentingkan diri kau, pentingkan hati kau nak lepas ke tengkuk kau je kan? Kak Pia, Alif pun cintakan Ana juga. Dia nak tebus balik kesalahan dia dululah. Ya, aku tak kisahlah korang sayang ke, bercinta ke. Aku tak pergi. Tengok mak tu. Kau lupa ke? Pasal dia mak jadi macam tu, kau lupa? Hello. Awak? Apa? Hei. Awak, saya telefon awak banyak kali, kenapa awak tak angkat? Awak, tolong dengar. Awak, maafkanlah saya, awak. Saya minta maaf kat awak ni, ikhlas ni. Aku bagi amaran kat kau. Tolong jangan ganggu hidup aku, keluarga aku dan jangan datang rumah aku lagi. Kau ingat? Aku takkan maafkan kau sampai aku mati. Sofia, saya cintakan awak. Saya cintakan awak. Bukan orang lain. Saya jatuh hati dengan awak sejak saya jumpa awak. Dalam hidayah awak 15 tahun dulu, awak. Lama dah. Awak, saya merayu sangat ke awak. Saya minta maaf. Sekarang ni cuma kemaafan daripada awak sekeluarga je yang boleh buat hidup saya tenang balik, awak. Selama ni tak tenang, awak tak pernah. Jadi macam ni lah. Dia takkan kemalangan macam ni, tahu tak? Kakak pergi balik lah. Pergi balik. Tak payah sibuk nak melawat dekat sini.
Suana. Baliklah kakak. Hospital ni. Aku bagi amaran kat kau. Tolong jangan ganggu hidup aku, keluarga aku dan jangan datang rumah aku lagi. Bukan orang lain. Saya jatuh hati dengan awak sejak saya jumpa awak dalam hidayah awak 15 tahun dulu, awak. Lama dah. Suana kena faham satu hal. Dalam hal ni, tak ada siapa pun yang salah. Dan kita tak boleh hukum Sofia dengan rasa bersalah macam tu. Sebab saya dah tengok macam mana Alif tertekan selama 15 tahun dengan rasa bersalah macam ni. Tapi Kak Pia tu keras sangatlah. Saya dah puas dah pujuk dia. Saya dah lama maafkan Alif. Kenapa dia orang tak boleh? Doa. Kita kena banyak berdoa. Cuma doa yang boleh mengubah takdir. Macam mana, Doktor? Encik Alif kehilangan banyak darah. Ada sesiapa darah AB? Kak Pia. Kak Pia darah AB. Saya tahu, masa nak faham. Kalau saya pun, saya akan rasa macam tu. Sebenarnya Alif selalu bercakap tentang Sofia. Daripada bercakap tentang Suhana.